So, kita nak buat FB ad hari ni, kita nak prospek buat apa? Kita nak prospek WhatsApp, betul tak? Kalau nak prospek WhatsApp, apa yang kita kena buat? Pilih pada traffic. Kalau kita nak prospek beli dekat website, kita kena pakai conversions. Kalau kita nak prospek komen, kita kena pakai engagement. Kalau kita nak prospek message, kena pakai messages. Dan kalau kita nak prospek isi nama, email, telefon, jawab survey, pakailah lead generation. Okay, ingat macam kita belajar pagi tadi, itu sangat-sangat penting. Kita ada selling campaign, kita ada retargeting campaign. Sekarang kita pilih pada traffic. Nak bawa ke Shopee ke WhatsApp ke, pilih traffic. Lepas tu tekan pada continue dekat bawah. Okay, kalau kita klik link yang saya bagi tu, dia akan terus bawa kita masuk kat sini. Okay, so saya percaya semua orang dah berada dekat sini sekarang. Alright, so dekat bahagian new campaign, apa yang kita nak kena buat? Pertama sekali, campaign name tukar supaya senang kita nak cari. Tulis je apa-apa supaya senang kita nak cari balik. Okay, itu campaign name. Jangan risau, tak ada orang lain nampak nama campaign kita kecuali kita sahaja. Okay, itu campaign name. Sekarang scroll ke bawah sekali. Nampak tak ada satu button nama dia campaign budget optimization. Button ni secara default dia off, betul tak? Saya nak semua orang on dia supaya dia jadi warna biru dan keluar bajet dekat sini. Contoh saya nak buat RM124.20 hari ni. Contoh, masukkan saja bajet kita. Sekarang Facebook bawa kita ke dalam level ad set, iaitu ad setting. Kat sinilah kita nak kena setting audience, nak kena setting placement, nak kena setting apa lagi? Banyak benda lah kita nak kena setting kat sini lah. Ada beberapa benda kita nak kena setting kat sini. So ingat, yang kita nak kena buat hanyalah dua benda ni sahaja. Audience. Okay, audience ni setting kolom audience dengan kolom placement. Ini je yang selalu kita tukar. Yang lain semua abaikan. Tutup mata. Nak tembak iklan pada stranger kan, kita akan isi location, age, gender, detail targeting. Macam mana pula nak tembak iklan kepada kolam? Nak kena isi yang mana? Ingat, kalau nak buat FB ads, nak tembak kepada kolam, kita hanya isi custom audiences sahaja. Saya nak tunjuk sekarang ni step macam mana cara nak buat kolam, macam mana cara nak buat pool of audience. Okay, ingat satu page kita kena ada at least satu kolam kita sendiri. Kalau kolam kita siap, dia keluar hijau. Your custom audience was created. Alright, seterusnya kita pergi kepada detail targeting. Nombor 1, tengok nombor 1 dia cakap apa ni tau. Select your look-alike source. Kita akan pilih kolam kita tadi. Semua dah siap. Saya nak semua orang klik pada campaign. Klik pada campaign atas sekali ni. Baru tekan publish. Nak tahu tak, kalau kita sekarang ni duduk kat look-alike, kita tekan publish, yang Facebook publish hanyalah look-alike saja. Yang lain Facebook tak publish. So klik pada mark dia.